Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibir rahman wa sayyidil akwan al-hadir ma'a man shalla alaihi fi kulli zaman wa makan wa ala alihi wa sahbihi wa tabihi bi ihsan. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita pada Allah Ta'ala dengan limpah kurnia taufik hidayatnya telah diperkenankan kita untuk menyambung kembali dalam pengajian kitab Kurnia Rabbani Limpah Rahmani yang merupakan kitab terjemahan daripada Sidi Syekh Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu Sirrul Aziz yang kita ikuti pada setiap Selasa malam Rabu lepas Isyak di Masjid Kasim, Changi, Singapura. Ya, tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, seperti biasa, sebelum kita mulakan pengajian, mari sama-sama kita beristighfar, mohon ampun kepada Allah Ta'ala. Rasakanlah hati kita, ya Allah, ampunkanlah aku, ya Allah. Dan demikian pula kita mengingati kembali kalimat tauhid la ilaha illallah, tiada Tuhan yang sebenarnya disembah melainkan Allah. Dan kita mengingati nama Allah, Allah, Allah. Dan mudah-mudahan Allah SWT bukakan pintu ma'rifatnya kepada kita dan mendapatkan kita akan keridhaannya. Amin ya rabbal alamin. Marilah kita khusyukkan hati kita, tutup mata zahir kita dan buka mata hati kita ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alil athhar ashabil barajma'in wa ila hadrat sultan awliya wa salihin Siri Syekh Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu Sirrul Aziz wa amadan Allah bi imdadih wa anasana bi harakati wa nafa'ana bi barakati wa ila hadrati ahli silsilati tariqatil qadiriyah wa khususan Syekhuna Mursyid Rabituna Sinafif bin Misan Abdul Qadir Mansur bin Qadir Jailani Baghdadi Syaikhina wa alamul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا أستغفر الله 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 العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه. أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 لا إله
إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم من قال بقلبي الله فنصر معينه في الدرن هو الله فاغفر لنا يا الله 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نسألك ونتوسل ونتوجه إليك بنبيك نبينا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبي الرحمة اللهم افتح علينا وعلى ذريتنا فتوح العارفين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم يا معلم إبراهيم علمنا يا مفهم سليمان فهمنا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إلهنا أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا أعطنا محبتك ومعرفتك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muslimin dan muslimat rahimakumullah, marilah sama-sama kita memberi salam pada junjungan besar Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Nabi Allah. Assalamualaikum ya Sayyidil Mursalin. Assalamualaikum ya Imam al-Muttaqin. Assalamualaikum ya Khataman Nabiyyin. Madad ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Assalamualaikum ya Sayyidina Umar bin Khattab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum ya Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jailani. Assalamualaikum ya Sultan Aulia. Assalamualaikum ya Sultan Al-Arifin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madad, madad, madad ya Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrul aziz. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabihi wa man tabi'ahum wa wala amma ba'd. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah kita kembali dalam pengajian kitab Kurnia Rabbani Limpah Rahmani, iaitu yang telah disampaikan kuliahnya oleh Sri Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrul aziz. Di mana kita telah sampai di muka surat yang ke-350 ya tuan-tuan dan puan-puan yang ada kitabnya Kurnia Rabbani ini, bolehlah buka muka surat 350. Yang tak ada bolehlah dengar sama ya. Dalam pelajaran kita lepas, kita telah membicarakan tentang majlis yang ke-46. Majlis ke-46 di mana bertajuk perihal mengikut jejak Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita telah mengatakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah sebaik-baik manusia. Bahkan beliau adalah merupakan manusia yang dipimpin khas oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia itulah Allah yang mendidiknya dan memimpinnya sehingga menjadi akhlak yang sangat mulia dan sangat sempurna, sehingga Allah memujinya, wa innaka la'ala khuluqin azim, sungguh engkau ya Muhammad di atas akhlak yang sangat agung. Dan begitulah Nabi SAW pernah ditanya oleh Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, ya Rasulullah, sungguh indahnya akhlakmu, siapa yang mendidikmu? Maka Nabi SAW menjawab, Addabani Rabbi wa ahsana ta'dibi, iaitu yang mendidik aku ialah Tuhanku dan Tuhanku telah memperbaiki dalam didikannya kepadaku. Maknanya Allah Ta'ala mendidik Nabi secara direct, langsung, dan Nabi telah diberikan pendidikan yang paling sempurna sekali. Begitulah akhlak bagi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam.
Jadi untuk mereka yang mengikuti jejak langkah Rasul sallallahu alaihi wasallam untuk mencapai kepada kemuliaan di sisi Allah Taala, tidak ada jalan lain melainkan mencontohi akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana Nabi SAW, Allah Ta'ala telah jadikan dia sebaik-baik contoh. Ya Allah Ta'ala sendiri telah berfirman, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Adalah bagi kamu dalam diri Rasul sallallahu alaihi wasallam sebaik-baik contoh. Jadi contoh yang Nabi paparkan bukan hanya zahir tapi zahir dan batin. Alim ulama yang benar-benar yang menjadi pewaris Nabi sallallahu alaihi wasallam mewarisi, memiliki akhlak bagi Nabi SAW secara zahir dan batin. Bukan secara zahir ilmu pengetahuan semata-mata, tapi ilmu pengetahuan yang zahir dan juga ilmu yang batin dan akhlak jiwa yang batinnya suci, bersih, kasih sayang, tolak ansur, bermaaf-maafan dan seterusnya. Ya begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah. Orang yang dinamakan ulama yang benar-benar, ulama yang mewarisi Nabi zahir dan batin. Kalau sekadar ilmu pengetahuan sahaja, orang-orang orientalis, orang-orang barat yang di mana mereka pakar dalam ilmu syariat, Quran, hadis, tapi mereka tak beriman pada Allah. Apakah mereka itu dinamakan waris Nabi SAW? Jauh sekali daripada kebenarannya. Maka begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, untuk kita menjauhkan diri kita pada syirik, daripada hawa nafsu, daripada terikut jatuh kepada permainan nafsu syaitan, maka tak dapat jalan lain melainkan kita mengikut sunnah baginda Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka pada malam ini kita menyambung lagi dengan kata-kata daripada tuan pengarang kita rahimahullah taala, iaitulah Sri Syekh Abdul Qadir Jalani, semoga Allah Taala tinggikan darjatnya dan melimpahkan rahmat pada rohnya. Dan demikian juga kepada tuan penterjemah kitab ini, iaitu Al-Habib Said Ahmad Samit Almarhum. Semoga Allah Ta'ala juga tinggikan darjatnya dan melimpahkan barakah dan rahmat pada rohnya. Dan Allah kurniakan kita keberkahan ilmu mereka, ulama-ulama kita, guru-guru kita ini, supaya dapat kita faham dan dapat kita amalkan dan dapat kita sampaikan dengan berkat syafaat Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Tajuk kecilnya pada malam ini ialah berkata Tuan Pengarang kita rahimahullah taala, wa nafa'anallahu bikum fid daraini amin. Cari rezekimu dengan jalan yang halal. Itulah tajuknya. Jadi kita nak mengikut jalan jejak langkah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jalan untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, maka tak dapat tidak kita perlu mencari rezeki yang halal. Kerana rezeki itu menjadi sumber makanan kita, dan sumber makanan itu menjadi tenaga urat darah daging kita untuk kita beribadat dan berjuang di jalan Allah Taala. Jadi kalau sekiranya sumber yang haram, yang tak bersih, ataupun yang syubhat, dia akan menjadikan hati kita gelap dan menjadikan hati kita keras, dan akhirnya hati kita tu jauh daripada Allah SWT. Jadi sebab itulah mencari makanan yang halal, rezeki yang halal, pekerja yang halal adalah merupakan fardu ain. Fardu ain tu maknanya setiap orang kena wajib usaha. Melainkan kalau dia sudah ada rezeki, mak bapaknya meninggalkan hartanya berjuta-juta dolar, dia tak perlu bekerja, dia hanya tumpukan pada ibadat saja. Tapi pada orang yang normal, yang biasa, yang tak ada apa melainkan hanya dengan usaha dia, maka wajiblah dia berusaha mencari rezeki yang halal. Tapi kita pastikan pekerjaan kita tu rezeki yang halal. Kerana satu suap makanan yang haram tidak diterima solatnya 40 hari. Satu suap saja. Bagaimana kalau satu pinggan 20 suap? Bagaimana dengan dia punya anak isteri yang makan pula daripada hasil pendapatan dia yang haram? Maka sudah tentulah sembahyang ibadat semua tak diterima oleh Allah Ta'ala. Demikian pula amalan memakan yang haram itu menjadikan kita bahan-bahan api neraka. Satu masa Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an dibawa oleh hambanya makanan. Maka kerana tersangat lapar, Sayyidina Abu Bakar makan terus. Tak tanya lagi. Hamba dia berkata, ya Abu Bakar, selalunya kau bertanya pada aku sebelum kau makan. Dari mana aku dapat? Oh ya, aku terlupa nak tanya. Tersangat lapar aku. Dari mana kau dapat ini? Maka hamba dia pun berceritalah.
dulunya aku ini tukang telik. Dululah sebelum masuk Islam. Dan ada satu orang itu yang aku jadikan jadi tukang teliknya, dia tak dapat bayar upahku kerana dia tak ada wang. Dan tadi aku lalu di tepi kampungnya dan dia ada buat keramaian dan dia berilah upah aku ini, makanan ini. Jadi ini upah tukang telik. Makanan upah tukang telik haram. Tukang telik itu haram. Maka Sayyidina Abu Bakar pun menjolok-jolok tangannya ke dalam mulutnya untuk nak muntahkan apa yang dia makan. Dia baru makan satu suap aja. Maka kata hamba dia, Masya Allah, semoga Allah merahmati kau wahai Abu Bakar. Kau makan tak sengaja, janganlah kau seksakan dirimu. Maka jawabnya Abu Bakar, wallahi demi Allah aku tidak izinkan sesuap makanan yang haram masuk ke dalam tubuhku. Setelah aku dengar Rasulullah SAW bersabda, tubuh badan yang tumbuh daripada makanan yang haram, nerakalah yang lebih sesuai untuknya. Na'udzubillah min zalik. Itulah dia tuan-tuan gambaran bagaimana takwanya Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu, satu suap makanan walaupun tak sengaja pun, tak rela dia untuk diberi laluan untuk masuk ke dalam tubuhnya. Apalagi kita ya. Maka tuan-tuan dan puan-puan pastikanlah ya, makanan kita tu daripada usaha yang halal. Jangan kita mencuri, jangan kita membohong, jangan kita menipu, jangan kita mengambil harta orang rampasan daripada hak orang, jangan. Sebab itu semua hanyalah sekejap sementara hidup dunia, tapi akhiratlah neraka tepatnya. Na'udzubillah min zalik. Ya Allah ya Tuhan kami, selamatkanlah kami dan anak cucu kami semua daripada makanan yang haram ya Allah. Kurniakanlah kami makanan rezeki yang halal dan jadikanlah amalan kami ikhlas mencari keridhaan-Mu ya Rahman dengan berkat syafaat Nabi Rasulullah SAW. Amin ya Rabbal Alamin. Maka berkata Sidi Syekh Abdul Qadir Jalani Qaddasallahu Sirrul Aziz, sembahlah Allah Ta'ala dan perbantulah penyembahannya dengan mencari yang halal sahaja. Jadi disuruh cari bantuan untuk kita menyembah Allah dengan makan. Yelah macam mana nak bantu? Sebab kalau kita tak kuat, nak ibadat macam mana? Jadi dibantulah ibadat tu dengan kita makan. Tapi makan yang halal. Sesungguhnya Allah Ta'ala itu sangat kasih kepada hamba-hambanya yang mukmin, yang patuh, yang memakan halal dari rezekinya. Allah Ta'ala suka hamba yang mukmin makan yang halal. Dan dia suka siapa yang makan halal itu beramal pula. Jadi kalau dah makan halal tu beramal lah. Sebab bila kita makan halal, kita yang badan pun ringan untuk beribadat. Itu dia natijah dia. Jadi kalau ada orang tu susah, berat, nak sembahyang malam, nak bangun malam susah, nak baca Quran pun susah, zikir pun mengantuk susah, cek makanannya. Mungkin makanannya ada syubhat atau yang haram. Itu perlu diperhatikan sebab jangan kita ambil sambil nian. Sebab dia ada kesan daripada makanan yang haram tu, dia akan kesan pada hati kita dan pada tubuh badan kita. Jadi kalau kita makan yang halal, dia akan menguatkan tubuh badan kita untuk beribadat. Jadi Allah Ta'ala suka kepada hamba yang makan yang halal dan beribadat. Bahkan itulah tujuannya. Tujuan makan tu apa? Tujuan makan untuk ibadat. Bukan tujuan makan tu kerana semata-mata sedap. Tapi tujuan makan tu kerana nak ibadat. Jadi bila kita makan tu dengan niat, ya Allah, kau jadikanlah makanan aku kekuatan untuk aku beribadat padamu, maka makanan tu menjadi ibadat juga pada Allah Ta'ala. Sebab itulah para nabi-nabi, rasul-rasul Allah SWT firmankan di dalam ayatnya surah Al-Mu'minun, ayatnya ke-51, ya ayyuhar rusulu kulu minat tayyibat wa'malu salihan. Wahai orang-orang rasul-rasul, kulu minat tayyibat, makanlah yang baik-baik. Ya, itu yang baik itu yang halal lah. Baik itu halal dan tidak memudaratkan. Wa'malu salihan, dan beramallah kamu yang amalan yang soleh. Inni bima ta'maluna alim. Sungguh aku dengan apa yang kamu kerjakan sangat mengetahui. Allah melihat kita, tuan-tuan. Jadi hasil tujuan makanan tu ialah untuk ibadat. Bukan sekadar hanya mengenyangkan perut sahaja, ya. Dan Allah membenci siapa yang mementingkan makan sahaja tetapi tidak mau beramal. Allah benci. Nak makan, nak macam tu, nak macam ni. Hebat-hebat nak makan. Tapi semayang, tahajud terkejut, subuh pun malas. Baca Quran pun malas. Allah benci macam ni. Dan makan nikmat Allah tetapi tak mau ibadat pada Allah atau malas ibadat pada Allah. Kalau makan tu berkira, ini kurang lah, ini kurang garam lah, ini kurang rasa lah. Kita nak semua perfect. Tapi bila kita nak ibadat,
Nantilah tak apalah, nantilah tak apa. Nak bangun tahajud sampai terlepas waktu tahajud. Dah subuh sampai dekat habis waktu subuh baru kita nak bangun. Kita lokek dengan Allah. Dengan Allah punya nikmat kita nak full 100%. Tapi bila kita nak beribadat pada Allah, kita berkira. Allah lambat lagi lah subuh nak habis. Allah lambat lagi zuhur nak habis. Nantilah. Kita berkira dengan Allah. Kalau Allah pun berkira dengan kita macam mana kita berkira dengan Allah, hai matilah kita. Pokoknya tak ada makan lah kita. Kenapa? Kerana kita bukan buat ibadat yang betul pun. Sembahyang pun banyak yang lalai. Tak ada sempurna. Itulah akibatnya tuan-tuan dan puan-puan. Ya? Dia suka siapa yang makan dari hasil tangannya sendiri dan membenci siapa yang makan dengan nifaknya dan pasrah kepada makhluk. Allah suka orang yang makan dengan hasil tangannya. Hasil tangannya mana kerjalah. Maupun dia bercocok tanam, maupun dia membuat usaha dengan tangannya seperti Nabi Daud AS, dia buat baju besi dengan tangannya, maupun orang yang peladang ataupun orang yang pengembala haiwan, ataupun yang menjahit baju atau sebagainya. Pokoknya dengan usaha tangannya. Allah tak suka apa? Orang yang nifak. Nifak tu apa? Pura-pura. Yang pura-pura macam orang alim, pura-pura macam wali, kemudian nak harapkan daripada orang punya rezeki, pemberian orang. Oh, terima kasih. Oh, terima kasih. Jadi dia hanya dapat daripada pemberian orang. Jadi orang seperti ini, dia menjual agama untuk dunia dia. Maksud jual agama tu, dia mempura-purakan kebaikan dia, taat dia, wali dia, keamalan dia supaya orang pun berterima kasih dan berinfak pada dia. Jadi mengharapkan daripada berpemberian orang. Ini Allah Ta'ala tak suka. Maupun dia ulama ke, maupun dia wali ke, itu Allah Ta'ala tak suka. Allah suka orang yang kerja sendiri. Tapi kalau sekiranya memang dia tak ada kerja, memang dia tumpu pada Allah Ta'ala, dia pasrah bulat kepada Allah Subhanahu Ta'ala, orang yang datang memberi itu tidak apa. Itu dinamakan maqam tajrid. Di dalam pelajaran tasawuf, ada namakan maqam tajrid. Tajrid itu apa? Semata-mata dia tumpu pada Allah Ta'ala. Itu dah sampai makam darjat walinya seperti itu. Dia bukan tujuan beribadat supaya orang puji dia, orang bagi dia duit. Tapi dia ibadat semata-mata kerana Allah. Tapi yang ada ni munafik. Munafik tu apa? Pura-pura. Pura-pura ni dia malas bekerja. Malas nak menjadi hamba orang, nak pergi mencari rezeki. Tapi dia pura-pura lah tunjuk kealiman dia, tunjuklah kewali dia, tunjuklah ketaatan dia, zuhud dia. Jadi dengan itu orang pembelas kasihan pada dia dan memberi. Itu namanya menifak. Nifak tu mana pura-pura, munafik. Dan itulah Allah benci orang yang seperti itu. Na'udzubillah, ya Allah, ya Tuhan kami, lindungilah kami daripada menjadikan agama sebagai tunggangan kami dan jadikanlah amalan kami ikhlas mencari keridhaan-Mu, ya Allah. Bukan kerana untuk mendapatkan sesuatu daripada dunia, ya Allah, ya Tuhan kami. Selamatkanlah kami daripada tipu daya nafsu kami dan tipu daya dunia ini, ya Rahman. Dengan berkat syafaat Nabi Rasulullah SAW. Amin, ya Rabbal Alamin. Di antara syarat-syarat cinta, dia suka siapa yang mengesakannya dan membenci siapa yang menyekutukannya dengan yang lain. Allah Ta'ala suka orang yang esakan Allah. Esakan Allah itu bertauhidkan Allah Ta'ala. Tidak menyekutukan Allah itu, tidak menyamakan Allah dengan sesuatu yang lain. Tidak mensyirikkan, tidak menggabungkan Allah Ta'ala dengan sesuatu yang lain. Tidak menyamakan Allah Ta'ala seperti mana makhluk. Allah Ta'ala ada tangan lah, ada kaki, ada mata lah, duduklah ke atas, ke bawah. Maha suci Allah dari sekalian penyerupaan. Allah tak suka orang yang berbuatkan penyerupaan kepada makhluknya. Allah Ta'ala Esa. Qul huwallahu ahad. Katakanlah Allah tu yang Esa. Esa tu sendiri dia kita kata tak ada tergambar bagaimana rupa bentuknya dengan siapa pun tak ada. Bahkan dia tidak dapat digambarkan, tak dapat dibentukkan, tak dapat dikatakan bertubuh badan. Maha suci Allah. Begitulah dia Allah Ta'ala tu Esa dan suka kepada orang yang mengesakan Allah dan benci kepada orang yang menyekutukannya. Dan dia suka siapa yang berserah kepadanya dan membenci siapa yang menentangnya. Itulah dia. Orang yang berserah pada Allah, terima segala apa yang Allah Ta'ala jadikan dia terima, diserah pada Allah Ta'ala. Dan dia benci kepada siapa yang menentangnya. Menentang tu makna tak reda. Tak reda dengan apa yang ketentuan Allah Ta'ala. Sekarang ni Allah Ta'ala jadikan penyakit COVID. Ini sudah memang daripada Allah. 100% pada Allah. Walaupun ada teori-teori kata orang itu buat, orang ni buat.
Tapi tak berlaku juga walaupun siapa pembuat kalau tidak dengan izin Allah Ta'ala. Walaupun kita kata orang yang buat sihir, katakan sihir tu, itu syaitan punya kerja. Tapi kalau tak dengan izin Allah pun tak berlaku. Syaitan pun tidak ada kuasa melebihi kuasa Allah Ta'ala. Syaitan pun diberikan dia kekuatan daripada Allah Ta'ala juga. Bukan dia ada kekuatan sendiri. Bukan dia buat dia punya kekuatan. Sebab tidak ada satu pun yang bergerak atas muka bumi ini, melainkan semuanya dengan izin Allah Ta'ala. Begitulah akidah kita Ahlus Sunnah wal Jamaah. La tataharraku zarratun illa biiznillah. Tidak bergerak satu zarrah pun, satu debu pun, melainkan dengan izin Allah Ta'ala. Jadi begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah. Makna di sini Allah Ta'ala suka kepada hamba yang berserah bulat kepada Allah Ta'ala. Apa pun berlaku. Ya, baik COVID ke, baik penyakit ke, musibah ke, balak ke, bencana ke, apa pun. Sebab tu kita orang beriman bila terkena allazina idza asabathum musibatun qalu, orang yang beriman tu bila terkena musibah dia mengatakan apa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kami semua milik Allah dan kami semua akan balik pada Allah. Yalah, kita nak balik pada Allah. Terserah pada dia lah. Dia nak buat apa pada kita, kita terima saja. Itulah dia. Dan Allah benci pada orang menentangnya. Menentang tu makna tak redha kepada takdir Allah. Allah Ta'ala jadikan COVID ni, dia tak suka, dia marah. Kenapa ni? Celaka punya, susahkan orang. Tidak. Ya, dia tak menentang. Kenapa dia tak menentang? Sebab dia tahu ini semua kehendak Allah. Tapi orang yang menentang, orang yang tak redha, makna seperti dia menentang kepada Allah. Walaupun pada zahirnya, inilah orang yang buat, Tuhan buat. Tapi dia daripada hakikatnya, kau tak terima Tuhan dah jadikan gini, kau tak terima ni makhluk Allah Ta'ala jadikan. Begitulah ibaratnya. Jadi sebenarnya apa pun yang berlaku ada hikmahnya. Allah Ta'ala nak ingatkan kita, nak insafkan kita. Dunia ini bukan tempat kita bermain-main, bersukaria untuk kita nak habiskan masa kita dengan kita berdangsing, dengan kita memuaskan nafsu kita dengan duduk rumah yang hebat, dengan kereta yang hebat. Tak ada. Dunia ini tempat persinggahan. Jadi bila manusia ni tersangat lupa dengan Allah, tersangat dengan dunia dia, sibuk dengan dunia, Allah jadikan COVID-19 ni. Jadi semua terstop, semua terbantuk, semua terdiam, semua terbeku. Semua tak boleh keluar berjalan. Semua border stop. Nampak? Allah Ta'ala jadikan tu supaya insaf. Tujuannya untuk kita insaf. Tapi manusia tak insaf juga, maka dia akan tak terlepas lagi. Bila ustaz ni nak habis ni, COVID ni bila lagi? Bila kita insaf, bila kita berubah, bila kita bertaubat, bila kita kembali pada Allah, maka barulah kan Allah Ta'ala angkatkan COVID ni. Selagi kita tak berubah, kita tak menginsaf, tak merubahkan diri kita kepada yang baik, tak tinggalkan dosa dan maksiat kita, kita duduklah dalam COVID-19 ni sampai bila-bila. Na'udzubillah min zalik. Itulah tuan-tuan dan puan-puan ya. Jadi kita jangan fikirkan sangat COVID ni. Habis usah kita tak ada makan. Tak ada makan lebih-lebih mati. Dah mati habislah, tak ada apa. Apa yang kita susah sangat. Kalau kita dah mati, dah tak perlu nak makan, tak perlu nak ada rumah, tak perlu nak ada obat, vitamin itu, tak perlu. Sebab kita akan menghadap pada Allah. Yang perlu ialah amalan. Sekarang ni kita kena perbaiki amalan kita. Itu yang perlu kita betulkan ya. Allahu Akbar. Di antara syarat-syarat cinta ialah setuju. Ini nak. Jadi kembali kepada orang yang jalan menuju pada Allah Ta'ala. Mereka itu nak mendekatkan diri pada Allah. Nak dapatkan rasa kasih sayang cinta kepada Allah. Jadi syarat cinta kita kepada Allah ialah setuju. Setuju tu apa? Makna terimalah apa segala yang Allah Ta'ala lakukan. Apa yang Allah perintahkan, ya. Apa yang Allah kata jangan, baiklah. Apa yang Allah Ta'ala kata ini aku nak takdirkan, ini penyakit ini nak turun, okey. Makna setuju je. Tak ada nak, kenapa Tuhan, kenapa. Tak ada soal jawab. Tak ada kita penentangan. Tak ada kita rasa sedikit rasa tak senang. Tak ada. Ini sifat orang yang hatinya benar-benar kasih sayang cinta pada Allah ya. Kita pun boleh tanya pada diri kita, kita ni sekadar mana ni sekarang, di mana kita? Rasanya macam mana? Marah kita ataupun tak senang kita, tak senang duduk. Masalah COVID ni. Apakah itu rasa kita? Ataupun ya Allah, kita serah pada Engkau ya Allah. Ini Kau punya hak, Engkau nak ambil Kau punya suka, Engkau nak biarkan Kau punya suka. Aku rida dengan takdir-Mu ya Allah. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan. Aku rida Allah sebagai Tuhanku. Tuhan yang mentadbir, Tuhan yang mentakdir, Tuhan yang menjadikan, Tuhan yang menghapuskan, Tuhan yang menghidupkan, yang mematikan. Aku rida dengan Allah.
Allahu Akbar. Inilah hakikat sebenarnya orang yang beriman pada Allah Ta'ala, tuan-tuan ya. Dan syarat-syarat musuh ialah suka menentang. Itu syarat musuh. Musuh tu makna orang yang tak redha dengan Tuhannya. Ya, siapa pula kalau kita musuh dengan manusia pun, manusia yang musuh kita, dia akan menentang kita. Kita buat macam mana baik pun, dia akan tentang. Kalau sekiranya musuh, itulah cara dia. Begitulah juga kalau orang yang musuh kepada Allah Ta'ala, maka dia cara dia ialah bahawa dia menentang apa yang kehendak Allah SWT. Apa takdir Allah SWT, ada saja yang dia tak bersetuju dengan takdir Allah SWT. Jadi itulah sifatnya orang yang menentang kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau takdir Allah, alah susahlah macam ini macam jadi itu maknanya dia menentang. Sebab tu kita, bagi kita orang yang beriman, kita tidaklah menentang. Tapi kalau memang terasa keberatan kerana memang kita pun iman lemah, kita mohon diringankan. Ya Latiful lam tazal ultuh bina fi ma nazal. Innaka latiful lam tazal ultuh bina wal muslimin. Itu antara zikir-zikir dalam wirid-wirid al-haddad ya. Iaitu ya Latiful lam tazal, wahai Tuhan yang latif, yang pelembut, yang senantiasa lembut. Wa ya Latiful lam tazal ultuh bina fi ma nazal. Berlembutlah kepada kami dengan apa yang turun musibah kepada kami. Berlembut, bukan kita menentang tapi kita minta dilembutkan, diringankan. Innaka latiful lam tazal, kerana sungguh engkau lah Tuhan yang senantiasa lembut. Innaka latiful lam tazal utuf bina wal muslimin. Berlembutlah kepada kami dan kaum muslimin. Itulah harapan kita minta pada Allah. Hal keadaan COVID ini, memang kita nampak kesusahan kepayahannya, memang nampak kesempitannya, memang nampak masalahnya. Habis kita nak minta apa, Ustaz? Ini dah Allah Ta'ala yang turunkan. Ya, kita minta Allah ringankan. Kita tak menentang, tetapi kita minta Allah ringankan. Memang takdir tetap berlaku, tapi ya Allah ringankanlah takdirmu atas kami. Allahumma ya Allah ya Tuhan kami. Kami tidak menentang dengan takdir-Mu ya Allah. Kami tahu semua itu tidak berlaku melainkan kehendak-Mu ya Allah. Tapi kami mohon pada-Mu, Kau ringankanlah akan apa yang telah berlaku pada kami ya Allah. Ya Allah, berikanlah kami kemudahan dalam menghadapi takdir-Mu ini Rahman. Jadi kalau kami redha dengan sepenuhnya dan kami bersyukur pada-Mu dan sabar dengan ujian-Mu ya Allah. Terimalah kami sebagai hamba yang Kau ridai dengan berkat Nabi Rasulullah SAW. Amin ya Rabbal Alamin. Oleh itu serahkan diri kamu kepada Tuhan kamu Azza wa Jal dan relalah dengan pentadbirannya di dunia dan akhirat. Jadi serahkan diri kita pada Allah. Wa ufawwidhu amri ilallah wa ufawwidhu amri ilallah, dan aku menyerahkan diriku kepada Allah. Wa ufawwidhu amri ilallah wallahu basirum bil ibad, dan Allah dah orang yang, dan Allah lah yang sebenar-benarnya menyaksikan dengan apa yang berlaku pada hamba. Allah tahu apa yang berlaku pada kita, Allah tahu. Yang ada kebuluran, yang ada sampai kematian, yang ada sampai sakit, hospital penuh sesak, banyak orang yang sakit. Allah tahu. Habis kenapa Ustaz kalau ada tahu macam ni pun Allah biarkan? Ada hikmah Allah Ta'ala. Hikmah Allah ni sangat-sangat dalam sampai kita pun tak faham kerana kebodohan kita, kebebalan kita. Kita hanya nampak apa depan tembok kita. Belakang tembok kita tak nampak. Tapi Allah tahu belakang tembok tu ada ular, ada kalajengking, ada macam-macam lagi bahaya-bahaya. Jadi Allah letakkan tembok tu dengan ulat-ulat yang kecil-kecil ini supaya kamu tak meneruskan dengan perjalanan kamu menembusi tembok tu. Di belakang tu ada lagi ular yang lagi bahaya. Itu ibaratnya lah. Jadi Allah Ta'ala jadikan kita dengan apa COVID ini, dengan kita pun stop semua dosa dan maksiat. Stop semua perbuatan perkara-perkara yang Allah Ta'ala tidak redai. Dan terus kita melakukan taat dan ibadat. Kenapa? Nak selamatkan lebih bahaya lagi, iaitu azab neraka. Azab neraka lagi dahsyat lagi. Yauma 'inda rabbika kalfi sanatin mimma ta'udu. Satu hari kamu dalam neraka sama seperti 1000 tahun kamu kat dunia. Kita hidup kat dunia berapa tahun? 60 tahun, 70 tahun, 80 tahun. Itu ibaratnya macam baru 10 minit saja duduk dalam hari akhirat. Baru 10 minit. Susah-susah pun mati juga habis. Tapi dalam neraka tak mati-mati. La yamutu fiha wa la yahya. Tak mati dia dan tak hidup dia. Nak kata mati macam orang hidup, nak kata hidup macam orang mati. Itulah dalam neraka. Na'udzubillah min zalik. Wa quduhan nasu fil wal hijarah, dan neraka baranya diperbuat daripada manusia.
manusia yang dah masuk neraka sampai dia menjadi bara pula, menjadi pembakar. Bukan dia kena bakar lagi, dia jadi pembakar. Menggambarkan kita kena bakar pun dia tak tahan, macam mana jadi pembakar pula. Allahuakbar. Dan demikianlah juga batu-batu berhala menjadi pembakar dalam neraka jahanam. Na'udzubillah min zalik. Allahumma ya Allah, ya Tuhan kami, selamatkanlah kami, anak cucu kami, datuk nenek kami, guru-guru kami, dan sekalian kaum muslimin muslimat daripada azab neraka-Mu ya Allah, ya Allah, ya Allah. Dengan berkat syafaat Nabi Rasulullah SAW. Amin ya rabbal alamin. Jadi kita serahkan diri kita pada Allah Ta'ala. Redha dengan tadbir Allah Ta'ala. Dengan penentuan Allah Ta'ala. Dunia dan akhirat. Apa yang akan berlaku kat dunia ni sudah tentuan pentadbiran Allah. Sudah serah pada Allah. Apa yang akan berlaku jika akhirat pun sudah penentuan Allah SWT. Sudah serah kepada Allah Ta'ala. Habis Ustaz, kalau na'udzubillah, kalau neraka ke macam mana susah ke. Yalah, sekarang kita berdoa minta Allah Ta'ala selamatkan kita berazab neraka. Tapi anda kata kalau Allah nak azabkan kita neraka juga, apalah daya kita serah pada Allah. Sebab itulah selalu kita berdoa pada Allah. Allahumma ya Allah, ya Tuhan kami. Kami tahu kami hamba yang banyak dosa ya Allah. Kami tahu kami tak layak untuk syurga-Mu. Tapi anda kata kalau Kau nak azabkan kami dengan neraka-Mu ya Allah, kami tak ada daya upaya untuk melawannya. Tapi anda kata kalau Kau mengampunkan kami, sungguh kalau Tuhan yang maha pengampun. Kalau Tuhan yang maha penyayang, kalau Tuhan yang sangat luas rahmatnya, kasihanilah kami, rahmatilah kami, Rahman, dengan berkat Nabi Rasulullah SAW. Amin ya rabbal alamin. Di beberapa hari yang lalu, aku telah terbalak dengan suatu balak. Ini senior Syekh Abdul Qadir Jalani Qaddasallahu Sirrahu nak ceritakan hal diri dia, pengalaman dia. Pada masa ada beberapa hari yang lalu dalam hidup dia tu, dia terkena dengan satu musibah. Balak tu musibah lah ya. Maka aku memohon Allah Ta'ala supaya dia mendedahkannya. Jadi doalah. Dia memohon pada Allah untuk mendedahkan. Maksud mendedah di sini, ini terjemahan bahasa Arab word by word. Tapi maksudnya ialah untuk supaya melepaskannya. Aku mohon pada Allah untuk lepaskan pada balak ni. Macam sekarang lah kita ni, ya Allah, angkatkan COVID-19 ni, ya Allah, ya Allah. Kita mohon. Kita dah tahu ini balak. Ya, ini balak. Dia siapa? Daripada Allah Ta'ala. Nah, sekarang kita berdoa pula minta Allah lepaskan kita daripada balak. Kan balak ini daripada Allah. Allah yang hantar. Kenapa kamu nak menentang Allah Ta'ala punya utusan Allah? Kenapa kau nak menentang penentuan Allah, takdir Allah? Nampak? Ini dari segi kacamata orang-orang ahli sufi, orang ahli hakikat. Ini balak daripada Allah. Jadi kita nak tolak balak tu makna kita menolak takdir Allah. Jadi Sidi Syekh Abdul Qadir Jalani pun, dia pun pada masa asal awalnya, dia pun manusia macam kita juga pada permulaannya. Tapi dia dapat didikan Allah direct. Apa jadi? Dia terkena balak dan dia pun minta supaya Allah angkatkan balak yang terkena pada diri dia. Tetapi dia telah menambahku dengan balak yang baru di atas balak yang pertama. Itu kata Sidi Syekh. Tapi bukannya diringankan atau dilepaskan. Ditambah lagi balak yang lain pula. Ya Allah, aku minta diringankan 10 kilogram ni. Ditambah lagi 20 kilogram pula. Tambah lagi berat lagi. Alamak, macam mana ni? Jadi rasa pelik kan? Kita minta, ya Allah, angkatkan COVID-19 ni. Datang pula varian lah. Alamak, datang lagi. Macam-macam lagi. Ya Allah, macam mana ni? Inilah sebenarnya. Jawapannya sama saja. Apa yang pengalaman yang Sidi Syekh Abdul Qadir Jalani, itulah pengalaman yang kita lalui. Tapi apa tengok jawapan dia? Aku pun merasa hairan kenapa begitu. Macam kita lah sekarang. Kita dah baca Yasin, dah sembahyang hajat. Angkatlah ya Allah COVID-19 ni. Tiba-tiba datang pula varian lagi yang lain-lain pula lagi. Tiba-tiba aku terdengar suara berkata kepadaku, bukankah engkau sudah mengaku kepada kami dari sejak mula lagi bahawa ihwalmu, hal keadaanmu ialah ihwal penyerahan penuh kepada Allah. Masya Allah. Ni terdengar suara. Terdengar suara ni kemungkinan dialah daripada malaikat, ya, atau pembisikan hati yang datang daripada Allah SWT secara direct. Kan kau ni sudah menyerah diri pada Allah. Kan kau sudah kata kau cinta pada Allah, serah segala urusan kau, hidup mati kau semua kepada Allah. Kan kau dah kata macam tu. Kan tu janji pertama kau dengan Allah. Macam kita sekarang, kita pun janji Allah macam tu juga. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mati lillahi rabbil alamin.
Sesungguhnya solatku dan ibadatku, hidupku, matiku, semuanya kerana Allah. Serah pada Allah. Habis, kalau dah serah pada Allah, Allah Ta'ala turunkan musibah, serahlah, terimalah. Kenapa nak minta diangkatkan pula? Kenapa nak minta supaya dihilangkan pula? Allahu Akbar. Itulah kita. Kita pun samalah macam tu. Ini COVID-19. Ini kan daripada Allah. Ya, betul daripada Allah. Kalau kita percaya ini bukan daripada Allah, mana ada kuasa lain. Kuasa lain tu, Tuhan lain. Ada lagi Tuhan yang lain lebih berkuasa daripada Allah. Tak ada. Kalau tak ada, kalau kini daripada Allah, habis terimalah. Yelah, kita terimalah. Tapi kita doa minta, ya Allah, angkatkanlah COVID-19. Kau tak terima pula. Allah Ta'ala dah turunkan, kau tolak ayat tak amat-amat. Sebab tu kepada orang-orang yang makrifat, dia malu nak minta pada Allah ringankan. Dah aku serah pada Allah, terimalah, aku reda ya Allah. Memang pada zahir mata kasar kita berat, itu memang tak dapat nafikan. Itu dah hukum syariatnya. Sebab tu Allah Ta'ala mengatakan, wala nabluwannakum bisyai'in min khawfi. Kami akan menguji kamu. Ujian tu sudah pasti berat. Daripada ketakutan, daripada kekurangan makanan, daripada kematian. Dan kemudian Allah kata, wabashiris sabirin, dan berilah berita gembira pada orang yang sabar, iaitu apabila diterkena musibah, dan mengatakan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kami semua milik Allah, kami semua akan balik pada Allah. Reda serah pada Allah. Kalau Allah Ta'ala nak putuskan rezeki aku mati-matilah, tak apa. Memang tak ada COVID pun kita mati, tak kerana makan, kita makan kenyang-kenyang pun kita mati juga. Kita ada medicine, semua cukup dengan kita vaksin-vaksin. Kalau nak mati, mati juga. Mati ni bukan ada halangan, tak ada. Duduk dalam peti besi pun, kunci besi itu, pintu besi itu pun kalau nak mati, mati juga. Innal mauta, sesungguhnya mati itu akan masuk kepada kamu. Wa in kuntum fi burujin musyayyadah, walaupun kamu dalam kotak besi yang kuat sekali, kamu akan datang mati. Mati itu tak akan datang. Serah pada Allah. Hidup mati kita kepada Allah. Bisnes kita ini hanya sebagai alat untuk kita hidup, keperluan kita hidup. Kalau sekali mati, tinggal. Bisnes tinggal, tak apa. Bukan nak bisnes buat masuk dalam kubur kita, tak ada. Bukan nak bawa ke akhirat. Allah tak mau pun kita bawa ke dalam kubur kita. Sebab tu orang pergi haji, dia datang selai pinggang dengan kain ihram saja. Allah kata, tinggalkan baju kamu, tinggalkan necktie kamu, kasut kamu cantik, semua tinggal. Kamu datang seperti mayat yang hanya pakai kain kafan saja. Itulah dia orang haji tu. Itulah kita akan balik kubur kita pun sama juga. Kita tak bawa kita yang kereta, tak bawa kita yang pangkat nama, orang panggil tuan semua tak ada. Orang panggil jenazah. Mana jenazah tu, mana mayat tu, mari kita mandikan mayat tu, mari masukkan mayat tu dalam kubur. Itulah nama kita. Kereta kita cantik besar-besar pun, kita hanya pakai kereta van jenazah saja bawa pergi ke kubur. Rumah kita besar-besar tersergam pun, kita akhirnya di rumah kita bawah tanah, 6 kaki bawah tanah. Sempit, bilik kecil saja. Tak ada bilik besar pun. Allahu Akbar. Itulah kita tuan-tuan. Sudahlah. Serah dunia ini tak ada apa dah. Dunia ini ibarat kata sebagai kita orang, sebagaimana Nabi kata, ka'abiri sabil. Kun fid dunya ghariban aw ka'abiri sabil. Jadilah kamu dalam dunia seperti orang stranger, orang yang dagang, orang yang datang negeri orang. Ataupun seperti orang melalui jalan, seperti orang transit jalan, lalu saja. Kita daripada alam roh sehingga dalam perut ibu kita, sehingga ke dunia. Sekarang kita kat dunia 60 tahun, 70 tahun, 80 tahun. Lepas tu kita kembali ke dalam alam barzah. Tak tahu berapa ratus tahun, ribu tahun tunggu hari kiamat. Sampai alam mahsyar. 50 ribu tahun daripada mahsyar. Kemudian menyeberang jembatan Siratul Mustaqim. 1500 tahun perjalanan Allah. Ya Allah, selamatkanlah kami, Ya Allah, daripada segala kesengsaraan hidup dunia dan akhirat, Ya Allah. Kami mohon padamu, Ya Allah, tanamkan iman dan taqwa dalam diri kami, supaya kami rida dengan segala takdirmu, dan syukur dengan nikmatmu, dan sabar dengan ujianmu, Ya Allah. Maafkanlah kami, kerana kelemahan dan kebodohan kami dalam menghadapi ujian COVID dan segala ujian yang lain, Ya Allah. Terimalah doa kami, kabulkan permohonan kami dengan berkat Rasulullah SAW. Amin, Ya Rabbal Alamin. Lalu aku pun bersopan bila mendengar suara itu dan aku mendiamkan diri. Itulah dia. Jadi Sidi Syekh Abdul Qadir Jalani faham. Aku dah janji serah pada Allah. Dan ini Allah Ta'ala ujian. Serah pada dia. Dah. Tak ada apa nak komplain. Tak ada apa nak minta. Tak ada apa. Dah dia punya
hak dia. Kita ni tuan-tuan dan puan-puan, kita tahu Allah Arhamur Rahimin. Maha pengasih, maha penyayang. Tak ada siapa yang lebih kasih daripada Allah kasih pada hamba. Tak ada siapa pun. Kita lihat kasihnya Allah Ta'ala kepada kita. Kita tiap-tiap hari buat dosa. Tiap-tiap hari Allah bagi kita nikmat. Jangan kata kita yang orang mukmin, orang kafir yang tak sembah pada Allah, yang menyembah patung berhala, pun Allah bagi mereka nikmat. Tak ada Allah Ta'ala putuskan rezeki. Tak ada. Mereka pun dapat nikmat juga. Macam itulah Allah punya kasih kepada hamba dia tu. Firaun yang begitu mengaku diri sebagai Tuhan pun, Allah bagi dia kerajaan, bagi dia nikmat. Sampai Nabi Musa dah minta, ya Allah hancurkan Firaun tu. Tetapi selepas 40 tahun Nabi Musa punya doa tu, baru Allah Ta'ala tenggelamkan Firaun dalam Laut Merah. Allah ni maha pengasih. Tapi pasti sekali kenapa? Kalau maha pengasih, kenapa COVID ni? Pasti ada hikmahnya. Hikmah antara kita tahu, ada yang kita masih lagi jahil, kita tak tahu. Serahkan kepada Allah. Urusan Allah. Itu urusan Allah. Urusan Allah. Kita hanya sekadar berusaha dan kemudian kita minta Allah Ta'ala berikan kita redha dengan takdir Allah. Kalau kita nak minta pun, ringankan saja takdir. Bukan menolak takdir, tapi diringankan. Ringan tu mungkin Allah nak angkat, terserah pada Allah. Dan kalau dia tak angkat pun, ringankanlah. Itu sajalah yang kita mampu. Tapi kita tidak engkar, kita tidak menolak takdir Allah. Kita kata tu serah pada engkau, ya Allah. Engkau punya kehendak, engkau lakukan. Dan kita yakin 100%, 1000%. Setiap takdir Allah yang baik atau yang tak baik depan mata kita, tapi pasti ada hikmahnya di sisi Allah. Itu kita yakin. Kenapa? Kerana Allah tidak zalim. Allah tidak zalim pada makhluknya. Wa rabbuka bidzallamil lil abid. Tidaklah Tuhan kamu tu berlaku zalim kepada hamba. Tidak, Allah tak zalim. Bahkan Allah Maha Adil, Maha Kasih Sayang. Pasti ada kebaikannya. Kebaikannya mungkin kita tak nampak di dunia, tapi mungkin ke akhirat. Mungkin itulah sebab Nabi SAW pernah mengatakan, ummati ummatul marhumah. Umat aku, umat yang dirahmati. Di dunia mereka akan disusahkan dengan keujian-ujian dan mereka balik pada Allah dengan suci bersih. Sebab Allah nak siapkan untuk mereka masuk syurga. Allah tak mau masuk neraka. Allah nak masukkan mereka ke syurga. Allahumma ja'alna minhum. Semoga Allah jadikan kami semua daripada golongan tersebut. Amin ya rabbal alamin. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, nampaknya sampai situlah kita punya pembacaan kita. Dan kita berhenti pada jangan cari cinta yang lain kepada Allah Ta'ala. Wallahu a'lam. Allahu Akbar. Mudah-mudahan sedikit daripada kita berkongsi pada malam ini dapat membuka hati kita supaya kita senang dengan Allah Ta'ala dan redha dengan Allah dan syukur dengan Allah. Tak ada apa pun yang susah. Semua yang Allah Ta'ala turunkan walaupun pada mata dari kita susah, tapi dia adalah nikmat yang banyak daripada Allah. Alhamdulillah. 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 Ya tuan-tuan dan puan-puan, insya-Allah kita nyambung lagi pelajaran kita pada pelajaran depan. Jika panjang umur, sihat walafiat, kita bertemu lagi. Dan sementara itu tuan-tuan dan puan-puan, pengaji kita pada malam ini merupakan daripada sesi dakwanya Masjid Qasim, Changi, Singapura. Tuan-tuan berdermalah pada pihak masjid dengan nombor akaun yang ada di depan kita ini tuan-tuan dan puan-puan ya. Mudah-mudahan menjadi amal kita di sisi Allah SWT. Dan dengan itu sama-samalah kita akhiri dengan baca istighfar. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.